Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim mengucapkan tahniah kepada pemain kebangsaan Faisal Halim atas kejayaan dinobat penjaring terbaik Piala Asia Qatar. Menerusi hantaran di X, Perdana Menteri mengucapkan tahniah buat pemain Selangor FC itu selepas dinobat sebagai pemenang. ASC menyenaraikan jaringan Faisal pada perlawanan menentang Korea Selatan bersama 7 lagi gol lain untuk dipilih sebagai gol terbaik Piala Asia edisi ke-18. Dia berjaya mengutip 85% undian. Faisal dalam reaksinya mengatakan kesyukurannya kerana Perdana Menteri yang menitipkan ucapan kepadanya atas kejayaan yang diraih. Faisal turut memohon Datuk Seri Anwar mendoakan kejayaan beliau dan pasukan Harimau Malaya di pentas kelayakan Piala Dunia 2026 dan Piala Asia 2027. Perdana Menteri Kemboja Hun Manet yang sedang dalam lawatan rasmi sehari ke Malaysia mengadakan pertemuan dengan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim untuk berbincang mengenai hubungan dua hala antara kedua-dua negara. Ini merupakan lawatan pertama Hun Manet ke Malaysia sejak dilantik sebagai Perdana Menteri Kemboja pada Ogos lepas. Hun Manet dan delegasi tiba di Kompleks Bunga Raya KLIA kira-kira pukul 9.30 pagi tadi. Ketibaan beliau disambut Menteri Digital Gobind Singh Dio, Duta Besar Malaysia ke Kemboja, Datuk Elden Husaini Mohd Hashim dan Duta Besar Kemboja ke Malaysia, Auk Chandara. Beliau dijadual menghadap Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim serta mengadakan kunjungan hormat ke atas Yang di-Pertua Dewan Negara Datuk Mutang Tagal dan Yang di-Pertua Dewan Rakyat Datuk Dr. Johari Abdul. Acara lawatan Hun Manet akan diakhiri dengan Forum Perniagaan Malaysia Kemboja yang merupakan anjuran Dewan Perniagaan Kemboja dan Majlis Perniagaan Malaysia di Kemboja. Sebanyak RM4.8 bilion disasar dapat dijana bersempena Pameran Teknologi Hijau serta Produk Eko Antarabangsa Malaysia IGM 2024. Ia turut menyasarkan 480 pempamer dan lebih 48,000 pelawat dari 48 buah negara. Satu zon industri khusus untuk hidrogen dan teknologi karbon akan dipamerkan bersempena IGM 2024 yang menekankan 5 teras penganjuran iaitu memperkasakan bandar, menggerakkan mobiliti elektrik, menyiap karbon tenaga, mempercepatkan kitaran serta memulihara biodiversiti. Penganjuran kali ke-15 itu dijadual berlangsung pada 9 hingga 11 Oktober depan dengan tema Menuju Sifar Bersih, Serantau Kepimpinan untuk Tindakan Segera Iklim. Sepanjang penganjuran sebelum ini, IGM telah berjaya menjana pendapatan sebanyak RM53.1 bilion sekaligus menarik 600,000 pelawat dari 122 negara. Seorang warga asing yang menetap di Johor Bahru selama hampir 13 tahun secara haram berjaya diberkas. Lelaki berusia 34 tahun itu ditahan bersama seorang lagi warga asing dalam Ops Bersama Jabatan Imigresen Malaysia, JIM. Pengarah JIM Johor, Baharudin Tahir berkata, dalam operasi di Pasir Gudang pula, 3 lelaki warga asing turut ditahan kerana tidak memiliki permit kemasukan yang sah. Kes disiasat mengikut Seksyen 6-1-C Akta Imigresen 1959 dan Seksyen 15-1-C Akta Sama. JIM Johor memandang serius terhadap isu lambakan parti di negara ini dan akan mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana pihak yang didapati melanggar undang-undang. Manoharan Priyasami dilantik sebagai Ketua Pengarah Lembaga Penggalakan Pelancongan Malaysia Baharu. Beliau sebelum ini pernah berkhidmat sebagai Pengarah Kanan Promosi Antarabangsa Asia dan Afrika di Tourism Malaysia. Tourism Malaysia menerusi hantaran di Facebook mengucapkan tahniah di atas pelantikan bekas Pengarah Tourism Malaysia India itu. Manoharan pernah berkhidmat selama 3 penggal berturut-turut sebagai Pengarah Tourism Malaysia untuk India. Beliau memainkan peranan penting dalam menubuhkan Pejabat Pertubuhan Pelancongan Kebangsaan Pertama di Mumbai pada 2001. Manoharan menggantikan bekas Ketua Pengarah Lembaga Penggalakan Pelancongan Malaysia, Dato' Dr. Ahmad Abdul Ghaffar. Berita semasa berakhir di sini dari Sungai Kesegara, Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.